kita orang politik, kita mesti sedia apa terima cabaran ni. Kalau tempat Kit Siang bertanding, memang pun tempat itu wanita sedia ada nak bertanding, kita tak takut. Betul tak? Orang politik tak boleh takut. Saya dah kata perang mesti menang. Nak menang mesti berani. Kalau tempat misal kata Kit Siang ke Nurul ke siapa ke, kalau tempat itu ada calon wanita, kita sedikit pun tak takut. Tapi yang saya tak nak tu, bila kawasan itu dah tahu kawasan yang hitam, nak hantar wanita nak jadi kambing black sheep, apa nak, bukan nak jadi itu saya tak nak. Tapi kalau di kawasan, sebab apa saya dengar kata ramai daripada calon pembangkang nak lari dah daripada tempat mereka. Saya tak tahulah betul ke tak betul. Macam Nur Izzah di Lima Pantai, bertandinglah. Orang punya komplain pasal beliau tak buat, tak khidmat. Saya tak tahulah ini yang mana-mana saya pergi, penghuni di sana komplain the absentee wakil rakyat. Saya tak tahu betul ke tak betul, tapi ini yang kita dapat feedback. So saya dengar-dengar kata beliau pun dah takut dah nak bertanding di Lemah Pantai. Lebih baiklah Datuk Raja Nongci ya, yang menjalankan tugas-tugas sebagai wakil rakyat. Ya, banyak daripada calon pembangkang absentee saja, cakap aja, retorik saja, betul tak? Banjir yang Guan Eng boleh menangis, apalah ni, betul tak? Pemimpin pembangkang hanya cakap saja. Sikit ada bencana, sudah lari telefon siapa? Pemimpin Barisan Nasional juga.